استغفر الله العظيم الذي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك وعدك ما استطعت. اعوذ بك من شر ما سمعت. لك بنعمتك علي وابو بذنبي فاغفر لي فانه لا يكون ذنبا. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت. اعوذ بك من شر ما صنعت. ابو لك بنعمتك علي وابو بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علينا حكمتك واشرع علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا منجا من الله إلا إليه. أما بعد، أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. سنة جماعة dimuliakan Allah SWT. Mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hamba yang benar-benar bersyukur. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Pada malam yang penuh barakah ni, kita berada di malam Yaumul Jum'ah Sayyidul Ayam, penghulu bagi segala hari. Allah izinkan kita lagi sekali untuk terus istiqamah. Allah berikan kita masa dan tenaga, ruang dan peluang untuk kita istiqamah menghidupkan malam-malam kita. Manqamal lail, kita mendirikan malam-malam kita sebagai latihan agar kita nanti bila datang Ramadan Al-Mubarak, kita telah latih untuk membangunkan malam di masa kita. Alhamdulillah. Ya, ini kita membangunkan malam dengan apa? Dengan kita nak menajamkan senjata kita, senjata doa. Kita nak bermunajat umat jemaah sekalian. Di waktu malam ini, yakni malam Jumaat, malam yang kabul doa, malam yang Allah angkat darjat malam ini, kita nak isikan malam ini dengan kita berjemaah bersama-sama bermunajat kepada Allah. Fi kulli hajat, bagi setiap hajat. Jadi, jangan ke mana-mana, stay. Ha, jangan masuk, keluar. Rugi, mas kalian. Rugi, dah masuk, keluar. Kita ni makan berhajat. Ha, bila kita dengar, malam munajat, kita nak doa lah. Sepatutnya stay. Dengar dia, dengar. Nak berdoa ni. Orang beriman ni kalau dengar bab doa, sepatutnya dia membawa kepada hati yang berharap. Dia nak, dia bukan kata, doa. Munajat. Ha, jadi kita, orang kata apa? Kita tak nak ambil sambil lewa. Kita nak ambil peluang. Ambil peluang. Ambil peluang ini yang Allah telah
berikan kita peluang untuk ada di dalam majlis ini. Di malam yang penuh barakah, malam Jumaat ini di masjid. Dengar saja pasal munajat, dengar saja tentang doa, kena rebut peluang. Apatah lagi kita berdoa di malam yang penuh barakah ini di masjid. Dengan bertawassulkan, dengan berwasilahkan Al-Fatihah Ummul Kitab. Al-Fatihah di masjid. Alhamdulillah. Jadi bantu sebarkan di masjid, bantu sebarkan pada sahabat yang lain, bantu sebarkan. Panjang-panjangkan jariah kita supaya jadi amal jariah. Ha, di FB pun ramai dah. Sebulan pun ada yang tak dapat-dapat lagi. InsyaAllah. Ha, ataupun buat-buat tak dapat. Wallahualam. Di titik. Bantu gerakkan jemaah sekalian. Ha, bantu gerakkan. Ha, saya. Orang kata apa. Kita nak biar sebar luas. InsyaAllah. Biar ramai yang bermunajat. Ha, biar ramai yang berharap. Bergantung harap kepada Allah jemaah sekalian. Kita tak ada cara lain jemaah sekalian. Cara yang kita ada adalah berdoa kepada Allah. Jangan sekali-sekali kita perdagangkan amalan kita untuk mendapatkan hajat kita. Hajat hanya dapat dengan meminta kepada Allah melalui doa yang menjadi rasul ibadah, kepala bagi ibadah. Nah, jadi bantu sebarkan lagi jemaah sekalian, bantu jom kita berdoa, tulis kat situ caption jom kita berdoa, jom kita bermunajat, kita makan berhajat. Ha? Jangan kita hanya melihat berdoa itu hanya waktu-waktu tertentu. Kita nak biar istiqamah jemaah sekalian, eh. Biar istiqamah kita. Ha? Masya Allah, Alhamdulillah. Dah tak keluar dah, iyalah. Tadi apa nama sahabat saya yang bantu admin ni, dia buat juga try buka page lain, buat cuba. Rupanya kena ban juga Mas Kilian. Ada technical error lah. Tak tahulah dia cuba cuba untuk sekat banyak banyak ruang kan. Cuba. Cuma kita Alhamdulillah kita dah ada jemaah kita yang nak bantu bahagian untuk cyber ni. Alhamdulillah, nanti kita mudah-mudahan dapatlah balik dengan harapan pihak tu nak bagi burn habis space yang Ustaz Farid Abu Aulia tu. Tapi space tu masih ada. Walaupun dia niat nak tutup habis, tapi tak boleh rupanya. Cuma kita nak dapatkan balik, cuma ambil masa sikit, apalah. InsyaAllah Allah rezekikan nanti adalah. Jadi jemaah sekalian, maybe ada cakap sebut Islam Ibn Tata. Tak? Siti Bazura bukan. Dia bukan. Itu simple word. Dah lama. Saya tahu bila waktu dia kena block. Waktu tu saya tahu bila. Dan saya tahu ada pihak tu. Saya tahu. Selepas daripada kuliah tu. Tak ada sebut apa-apa pun munajat dia pun. Tapi kerana dia ada permasalahan sikit. Individu tersebut. Jadi dia terbuat report. Report. Habis. Benda ni bukannya hari ni. Dah lama dah saya malah. Sebelum tu lagi ada perkara-perkara yang lebih lebih drastik saya sebut sebenarnya. Tak ada apa isu. Tinggal lagi apabila masalah orang ni kan. Dia ada benda ni yang tak dipenuhi tu. Maka dia akan Allah Akbar. Jadi tak apalah. Serahkan kepada Allah SWT. Baik, masalah, insyaAllah kita akan teruskan dengan malam ni. Saya tak sempat untuk kita baca Al-Hadith. Ya, tak putus asa. Yalah, dia usaha untuk memberhentikan kita daripada berbuat baik walaupun kita tidak baik. Ha. Jadi kita yang sedari kita tak baik, jangan berhenti buat baiklah. Ha. Ustaz mohon izin Abi Ustaz di post ke YouTube. Ada dah YouTube. Sekarang tak tangan tak cukup, kaki tangan tu tak ada. Orang yang tu pun sekarang ni kita safe running saja. Jadi kalau boleh memang lah kita dengan facility lagi. Ini pun dah guna dua dah. Kalau YouTube nak kena lagi. Ada banyak lah equipment yang diperlukan. Tapi tak apalah. Nanti Allah datangkan insyaAllah. Sekarang ni kita macam ni. Apa platform yang ada kita pakai dulu. Tu dia. Yang penting sampai. Yang mana nak dapat. Mana nak cari. Mana betul-betul nak belajar. Dapat lah. Okay. Sebenarnya semua dah siap. Dah Insta ada. YouTube ada. TT dah ada. FB dah ada. Tinggal lagi kita nak all out dia. Ha? Biar dia berkembang. Jangan kita mengembang. Ha? Kelah face to face tak ada. Kau sayang, Allahu Akbar, kelah face to face. Ya Allah, setiap hari Ahad datanglah. Ya Allah. Setiap hari Ahad datanglah. Dekat Pai Jaras. Tolonglah datang. Ada pertanyaan tu. Tolonglah datang. Janganlah malas nak datang. Datanglah, ya Allah. Kadang Allah alasan. Kadang. Kalau lah datang tu saya bagi 1 juta. Merangkak nak datang.
Tak mentahlah datang tak dapat duit, bagi duit lagi ada. Kadang-kadang beri kira nak datang. Ya Allah, kita datang ni adalah untuk kita, kita belajar dan untuk yakin kepada Allah. Allah bayar. Allah bayar ni masalah. Ingat apa? Ini bukan kelas-kelas datang, kelas-kelas buang masa. Kelas adalah untuk membina keyakinan. InsyaAllah. Luangkanlah masa tu. Susunlah masa tu elok-elok. InsyaAllah. Nah sekalian. Allah jamin rezeki. Allah jamin rezeki. Bila Allah jamin rezeki dengan menuntut ilmu, maka jangan berkira lah nak menuntut ilmu. Masa jangan berkira. Tenaga jangan berkira. Di saat kita nak dapatkan apa yang di sisi Allah kurniaan tanpa berkira-kira. Allah bagi tu tanpa berkira-kira kan. Jadi kita jangan berkira-kira. Tinggal lagi susun masa sungguh-sungguh. Berazam sungguh-sungguh. Satu je. Letakkan keyakinan, kesungguhan. Kita tak naklah promote. Tahulah, saya tak adalah tidak promote saya ni sekian-sekian. Datang daripada sekian-sekian. Tak nak. Saya tak naklah selling point kat situ. Tapi cukuplah saya kata, ini kelas. Kelas yang untuk membina keyakinan. Saya cakap, ini kelas yang Allah dah ijazahkan Al-Fatihah 7 qiraat 14 riwayat ni. Jadi kalau siapa yang boleh nampak benda tu penting, nampaklah. Dan ia sudah bertahan sampai ke hari ni. Dan Alhamdulillah insyaAllah, siapa yang nak melihat dengan mata hati itu, nampaklah lima sekilan. Jadi insyaAllah lima sekilan. Baik, kita teruskan dengan, kita mulakan dengan selawat syifa dan kita terus dengan, kita teruskan dengan munajat umat insyaAllah. Bantu-bantu, dimasukkan di titi tu ada sahabat yang bertanya tu kat mana, dekat Pajajaran Merbau Sempak. Saya dah, sekarang ni kita akan berpindah di situ. Dia sedang bangunkan di situ, insyaAllah. Khair. Saya dah minta izin untuk bantu usaha kerja sewa YouTube. Boleh. YouTube saya dah ada dah. Saya dah ada official YouTube. Nanti bantu di apa nama. Nah ini. Dato' Roshan nak kata wanita kerja jangan kerja, sombong. Saya dah cakap dulu lah. Apalah. Ada satu pihak tu bila Dato' Roshan sebut bahawa dia macam tunduk kan. Tunggu Dato' Farid cakap lah. Tan Sri lah Dato' Enam. No. Tan Sri. Okay. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار
وضيائها. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم بحق الفاتحة وبحق الذي جاء بالفاتحة وبحقك من أنزلت عليه الفاتحة نسألك أن يا الله في كل حاجة يا رب خصوصا بنegara Malaysia يا الله jauhkan negara Malaysia daripada bala bencana malapetaka banjir besar kemarau berpanjangan kesusahan kepayahan ya Allah نسألك أن يا الله في كل حاجة يا رب خصوصا برسمو جمعنا هذا كل ملام يا الله قابلكم segala حاجات kami يا الله segala urusan kami يا الله الدنيا dan akhirat يا الله قابلكم يا الله
نسألك أن يا الله في كل حاجة يا رب. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم. الحمد لله شكرا pada الله سبحانه وتعالى. جماعة sekalian, 9 kali baca Al-Fatihah setiap malam, 30 malam kalau tak ada cuti, katalah tolak seminggu sekali, ada sekali dua, katalah purata 25 kali mas sekalian. 25 kali darab dengan 9 kali dengan 7 kiraat 14 riwayat. Kalau tak ada apa-apa kesan, memang saja lah mas sekalian. Memang saja lah. Bayangkan 20 kali lah, ambil lah 10 kali tak ada sebulan. Ha, itulah rugi, rugi. Ha? Kita ni jemaah sekalian, dunia ni dia hanya terkesan dengan akhirat. Ya? Dunia ni ditunduk dengan Allah. Dia milik Allah. Jadi rugi bila kita tak asah diri kita ni dengan akhirat. Ia ni dengan umul kitab, dengan Al-Fatihah. Duduk kat situ jemaah sekalian. Nah, jadi bila ada peluang tu, janganlah main mudah. Ha? Jangan main mudah maksudnya. Ha? Saya dah melihatnya. Saya dah melihatnya maksudnya. Dan Masya Allah, banyak kesan, terutama bak rasa ni, yang tak terungkap dek kata-kata, yang tak boleh nak ungkap. Tinggal lagi sebab tu nak cakap macam mana. Ya, saya cakap terang, ugilah, ugi-ugi kalau kita tak hayati. Jadi saya cakap tanya dan syabas kepada yang terus istiqamah untuk merasai kelazatan Al-Fatihah. Nah, kelazatan Al-Fatihah. Baca dalam solat itu orang kata apa? Syarat rukun sahnya. Tapi satu kiraat. Yang ini 7 kiraat maksudnya. 14 riwayat 9 kali baca, 14 riwayat 7 kiraat. Masya-Allah. Jadi kelazatan itu bila baca tu. Doa sah, doa sah, doa sah, tajam, tajam, tajam. Ha? Ketajaman tu jemaah sekalian. Kalau kita lihat pada lisan yang nakkan berkata ni begini. Bila berkata, kata-kata kita nak membuahkan pahala tu sebenarnya. Ni mulut kita ni ibarat meter reading. Meter reading air ataupun meter reading api. Once running ni mas kalian, make sure pahala. Jadi kata-kata ini nak kita diikat, nak mulazamah. Kita nak lazimkan dengan ikat dengan Al-Fatihah. Bila kita dah kata-kata kita dilazimin dengan suratul Fatihah. Ha? Contoh dalam solat tak boleh baca lain. Dalam solat Al-Fatihah saja. Kalau surah lain pun baca, tak baca Fatihah, tak sah solat kita. Tapi dalam solat nak baca Fatihah, sah dah. Ha, bayangkan semua sekalian. Kalau kita lazimi kata-kata kita, kita dah merge, dah sebati dengan Al-Fatihah. Masya Allah. Ha, jadi usahakan. Eh? Ha. Nah, ha, itu kata laziminya. Ha, kata-kata ini yang paling terkesan, dia mampu memberikan keyakinan pada diri sendiri.
didatang lu kadang alladhi waswisu fi sudurin nas. Nak kata apa modal yang kita ada? Malah kita kata-kata itu dilafazkan dengan zikir pula. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Dia memberi kesan kepada itu. Nah, sebab apa? Sebab kata-kata kita telah dilazimi dengan Al-Fatihah. Dia telah dirahmati kan. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim, Rahmat. Bila Allah rahmati kita, kata-kata kita, kata-kata yang membina jiwa, yang membuahkan pahala. Maknanya ada perbahasa lisanul haq, yang mana bertambah yakin di dalam hati kita. Bukan lagi hanya bermain kata-kata. Kata-kata kita ketika berbicara mampu memberikan satu panduan, menjadi mutiara. Ini doa ibunda saya sendiri ni. Menjadi kata mutiara surga, Faridul Firdaus itu, mutiara dari surga. Jadi kata-kata kita itu jemaah sekalian yang paling terkesan pada diri sendiri, dan Allah angkat sikit darjat kita lagi, memberi kesan kepada keliling kita, mampu kita menakluki, menakluki surrounding kita. Masya Allah. Ini yang kita nak sebenarnya tu, hari-hari baca, hari-hari baca. Itu sebenarnya bukan main-main je. Sebab tu lidah juga umpama pedang, kata-kata ni umpama pedang. Lah kita mahirkan kata-kata kita nak mahir, okay, macam ni, penutup. Kita nak mahir bercakap, takkan nak bercakap dengan seorang. Nak bercakap, kita ada modal nak bercakap banyak-banyak. Berapa buku nak baca? Susah masalah. Habis tu, di mana kita nak mahirkan kata-kata, nak tajamkan kata-kata? Al-Fatihah. Itu je. Al-Fatihah maksudnya. Kerana di situ bermula kata-kata. Situ mula. Nah. Sebab apa bermula kata-kata? Bermula dengan asma Allah. Bismillah dengan nama Allah. Wa'allama adama al-asma'a kullaha summa aradahum ala al-malaikah. Asma'akulah itu dimasukkan yang berbahasa Al-Fatihah. Al-Quran, kalamullah, kalam, kata-kata Allah. Nampak? Bila Al-Quran, itu kita lazimi dengan pembukanya Al-Fatihah. InsyaAllah, kata-katanya akan dikatakan berbisa. Berbisa ini maksudnya memberi kesan. Ha? Memberi kesan kepada jiwa. Itu yang penting. Baik, terima kasih. Itu saja, insyaAllah gunakan masa ini, hari ini, malam ini. Banyakkan selawat dan salam kata jemaah mulia Nabi Muhammad SAW. Dan esok, yakni gelincirnya sebelum gelincir matahari, waktu asar tu, hujung waktu asar, ambil peluang untuk bermunajat. Di situ letaknya waktu mustajab doa. InsyaAllah jemaah sekalian, kita doa panjatkan setinggi-tingginya munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. Dan yang dah mana datang talaki minggu lepas permulaan pembincangan tentang sejarah dan kursus akidah, jumpa datang hari Ahad ni kita ada lagi sambungan perbahasan dan berterusan insyaallah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah rahmati kita. Aku lu qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanggalkan tasbih kafarah dan salat al-asr. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafii khusr. Illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Wallahu a'lam bis-shawab. Takbir. Allahu akbar.